Hey, what's your name, Vinny? I said, we're good. No, boy, they get that number. Hey, boy. Hey, they're in Alcadich. Give me that. I'm from Gallery. Hey, we need that, you know. It's too that. We need that, you know. It's a period of one of them, but I let a tenjara. Give me the one of them, but everyone I grow. Hak. Aja ya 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 Apa yang saya dorong urai bukan yang tuh dan yang ini mana? Ini ni make kenyu. Ia cuma lupa make kenyu. Cuma dia kang pok. Ini mari kang zaman kuni. Ini lalu urai bu. Ini boleh kau sebut. Mari boleh sebut. Nanti mana aku rado? Mana rado kau dah naik dia luar ini? Iye. Bukan kita nak bawa tu mana? Ia dah faham bu. Mari kita dah pegang kenyu. Kurang pun dah, dan memang bocah orang kaya pun dah keperan ni, pun dah rumah-rumah dah semua orang ada, ingin juga ada, kita semua tak kisah. Ayuh, kalau dia apa, okay, mana tak guru cikgu ni? Ripi mamut, tu. Kira tu mana orang kangannya? Beri uni, hai, loye, ayuh mana orang mana? Tu mana wara murran? Aku menyuruh dah, nenyo tu bawa apa ni mereka? Hebur-hebur siapa dah ke? Hanya tuan zaman diri tu. Nai bungi. Macam apa kali bungi? Kali raja pergi roti al lobok. Oh, itu peri. Macam apa tak apa? Nari aja bungi. Kaya kias. Aja apa kerja apa kita tu lori. Fikir aja na. Macam apa tuan zaman ni? Macam apa ni? Macam apa ni leret? Entah bungi resiat. Kalau orang orang melayat ada ni, semua orang bapu rigi tu. Aku kan suru akan jara. Ini dah tu lagi. Ini kita dah macam ni. Antara tu orang. Ah, betul betul dia mahu ni kerja macam ni deh. Lemel tu orang. Ebo tak kita ada ibu ibu ada lagi. Ibu ada lagi tu jual tu orang. Oh, orang mengupu. Ibu berani ke sini pergi kerja orang mana? Anu kerja ibu na apa? Kita semua mula gulir orang, gulir ada boleh kunga. Anu kerja ibu na apa ibu? Semua orang mana? Ibu ni jangan kan je, jangan je. Hanya tu kita serah na ibu. Tetapi cuma yang itu na apa? Kerja itu orang kerja konto. Kerja itu orang kerja konto. Orang wala, itu lagunya lagu mana tenne? Arker. Arias, Naucorro, Leopolote. El tomo na talaga kini. Atuare siat pa ako muro e almarle. E chamol gule, mayon na yisaran karna, kanya ka nagiyo, ito ko nol. E mga inesere, yoruko, enyaru urubi, paka basa matubo ni arda da namanya, ni yarbori. No, pata wato wana wongan, wana ito, ningyata ata, Tepat, ya ormoro na tercakar. Orang yang kangen mesema, ni dia ni yang nak arboli. Oh yeah, my.